Hati tak kotor, kotor. Kotor ngapa? Dosa. ingat apa semat? Maka macam mana nak cuci hati tu daripada kotoran? itulah ilmu tasawuf. Ha oh, tu faham gitulah. Faham tak ni? Dan nak sampai ke tahap cuci tu, nak kena tahu punca pasal apa dia kotor. Dan kalau dah kotor, macam mana cara nak buat? itulah ilmu tasawuf. Dan hasil daripada tu kita kenai kelakuan Tuan-tuan nak cuci Tuan-tuan kena kena kotak kotong. Kotaknya kotak kotong. Pesan lagu mana Kotak dengan minyak Nak cuci cara minyak Kotaknya Jenis cat Nak cuci cara cat Dia panggil kelakuan Daripada kotak tu Dia panggil dalam keadaan, dalam keadaan kita nak cuci hati tu Kita kena kenai Kelakuan hati tu Dan kelakuan hati tu Kita mengaji dalam ilmu tasawuf Kata ulama' Kelakuan tu ada dua jenis yang pertama apa dia? Salih Muhammad Kelakuan-kelakuan terpuji Macam apa? Kelakuan terpuji Dia kata Salih Muhammad, Seperti merendah diri dan sabar Salih Allah Syaman Muhammad Merendah diri ni tuan-tuan Kata Ibn Umar radhiyallahu anhu Salih Allah Syaman Muhammad Orang yang merendahkan diri dia kerana Allah Orang yang merendahkan diri dia kerana Allah sehingga dia kelihatan kecil di sisi manusia maka Allah akan mengangkat darjatnya di sisi manusia tetapi orang yang mengangkat dirinya di sisi manusia sehingga dia kelihatan besar di sisi manusia maka Allah akan merendahkan darjatnya di sisi manusia sehingga lebih rendah daripada anjing dan babi betul sahabat subhanallah tabarakallah rendah diri ni tuan-tuan bukan satu sifat cela. Angkat diri itu satu sifat cela. Tuan-tuan perendah diri Allah akan angkat tuan-tuan. Sallallahu alaihi wasallam. Sikit pun tak ada rugi kepada orang yang merendah diri. Nampak tuan faham tak? Jangan sombong, jangan sombong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua sabar. Sabar. Sabar ni tuan-tuan sembang boleh lah. Cerita betul-betul lah. Sabak ni sembang boleh. Tapi nak buat susah. Mudah je. Tiga perkataan je. sabar, ba, roh. Sabak. Nabi sebut apa? Nabi nak tegah sabak ni. Nabi kata, Salih ala Sayyidina Muhammad, As-sabru dhiya'un. Nabi gambarkan kesabaran ini tuan-tuan dengan dhiya'ah. Dhiya'ah ni maksud cahaya. Cahaya apa? Cahaya matahari. Tuan-tuan biasa dengar cahaya ni bahasa Arab apa dia? Ha? Nur. Tidak ni? Nur. Ada beza, ada beza dia antara nur dengan dhia. A. Ada beza Allah sebut dalam Quran. waladhi ja'ala asy-syam syadhia'a wal qamara nura. Dialah Allah yang menjadikan matahari itu cahaya, dan kamar, bulan juga cahaya. Ada beza tak antara cahaya matahari dengan cahaya bulan? Cahaya matahari Allah sebut dia dhiaa, ah. nama dia dhiaa, ah, cahaya matahari. Cahaya bulan Allah sebut nama dia nurra, nur cahaya. Ada beza tak di antara cahaya matahari dengan cahaya bulan? Ada, cahaya matahari kerah, panas, pedih, tak selesa, peluh, betul cahaya bulan lembut sejuk nampak tak nampak kalau nak banding nampak cahaya bulan dengan cahaya matahari cahaya matahari jauh lebih terang daripada cahaya bulan tapi nak duduk bawah cahaya matahari pedih tak selesa peluh Ramai orang tak mampu untuk duduk bertahan di bawah cahaya matahari. Maka Nabi sifatkan sabar itu macam orang duduk di bawah cahaya matahari yang tak selesa, yang berpeluh, yang panas, tapi kalau dia sabar dia dapat cahaya yang sangat terang. Tapi ramai orang tak boleh nak sabar, akhirnya dia mengalah, dia lari daripada cahaya. Maka dia tak berjumpa hikmah di sebalik musibah yang Allah bagi dekat dia. Maksud dia apa? Orang yang tak sabar tak akan berjumpa hikmah cahaya yang terang yang Allah nak bagi dekat dia hasil daripada ujian yang Allah bagi dekat dia tu. Tuan dah faham ke saya duk cerita tu? Ke belit belik dah. Boleh faham kan? Ha. Nabi kata sabru dhiyaun siapa sabar dia akan dapat cahaya yang terang. Tapi berapa ramai orang boleh sabar dengan ujian yang Allah bagi dekat dia? Biasanya bila terima ujian, orang akan jadi mana? Orang akan mengalah, putus asa. Bila dia mengalah, dia putus asa, dia tak sabar. Dia tak akan berjumpa dengan cahaya yang terang. Maksud dia tak akan berjumpa dengan hikmah yang Allah simpan daripada, ala Muhammad, daripada ujian yang Allah bagi kita. tuan-tuan. saling Allah, saling Muhammad. Satu hari, Nabi SAW lalu dekat seorang muslimat duduk menangis dekat kubur. Duduk teriak dekat kubur dia. Pasal apa? Pasal anak dia mati. Sebab tu tuan-tuan orang anak mati ni Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan tengok ayah Ustaz Murtadha. Oh kuatlah subhanallah sayyid Muhammad. Ha eh? Malam tu dia retak tulang rusuk. Tanya dia sakit-sakit tak -sakit, Tak boleh nak sebut sakit ni. Anak dia teruk lagi tu tengok. Subhanallah. Tuan-tuan boleh bayang macam mana seorang ayah yang duduk berhadapan dengan anak yang sedang terbaring, sedang dikafankan. Tuan-tuan boleh bayang tak hati perasaan lagi mana? Tak ada anak, tak ada ayah yang mampu untuk melihat anak dia tu sedang dikafankan, sedang dimandikan. Tak ada ayah yang mampu untuk melihat anak dia sedang terbaring, berdarah di kepala. Tak ada ayah yang akan mampu untuk melihat waktu anak dia dimasukkan ke dalam kubur. Tak ada ayah yang mampu untuk duduk di tepi ni tuan-tuan sedang talqin dibacakan untuk ayah dia melengkan kuatnya hati seorang ayah tuan-tuan. Tidak Nabi SAW alaihi pun keluar ayat mata waktu Ibrahim meninggal anak dia. Rasulullah so pun menangis kata. Tanda sayang tak boleh nak buat apa musalli Menangis bukan sebab tak redha. Tapi sabak tu sangat dituntut. Tuan-tuan seorang makcik menangis dekat kubur anak meninggal. Menangis. Sampai Rasulullah mai belakang dia Rasulullah kata sabarlah, sabar. Makcik sabarlah, kak sabar. Dia tak beralih tengok siapa cakap dia tahu dia kata apa. Dia kata pergi jauh kamu daripada sini. Kamu tak rasa apa yang aku rasa. Kata makcik tu. Pergi jauh kamu daripada sini. Kamu tak rasa apa yang aku rasa. Sallallahu so, alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, saling Allah Sayyidina Muhammad, Rasulullah pun pergi. Tiba-tiba ada seorang main kat dia, Makcik, makcik tahu tak siapa tegok makcik ni? Tak tahu. Rasulullah. Rasulullah. Ha, Rasulullah. Haa, Ya Allah, silap dah aku ni. Ya Allah, Rasulullah tegok aku. Ha, sudah susah hati dah dia. Dia bangkit-bangkit, dia pergi turis cari Rasulullah. Pergi sampai berjumpa dengan orang yang jaga di rumah Rasulullah. Saya nak jumpa Rasulullah, saya nak jumpa Rasulullah. Bersepak akhirnya dia jumpa dengan Rasulullah. Dia kata, Rasulullah, Rasulullah, ialah saya sabaklah, saya sabak, saya sabak. Rasulullah kata apa? Kesabaran itu ialah pada pertama kali ketika kamu di diuji. Sabak. Sebab mai kemudian semua orang boleh sabak. Betul tak? Kan? Waktu kita kena ujian tu, Sagi orang mai konfront kita, orang mai comfort kita, orang mai sembang kita sudahlah cukuplah tak apalah nanti ada hikmah tersembunyi dekat situ. Jangan risaulah sabarlah ni adalah benda baik akan mai kemudian. Orang pujuk-pujuk kita akhirnya kita jadi tenang, akhirnya kita redha. Itu biasa semua orang pun boleh jadi macam tu, tapi yang luar biasa dia ialah bila kena musibah tu dia terus sabar. Ramai tak orang macam tu? Tak ramai. Pasal apa? Pasal bila kena ujian benda mula pertama mai suudzon dulu dengan Allah, sangka buruk dulu. Sifat kita sebab tu nak mengaji ilmu tasawuf ni nak nak, nak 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 ajak hati kita ni, nak didik hati kita ni mai bila apa pun kalau dia mai daripada Allah, dia mesti baik. Macam mana nak didik hati? Macam mana nak didik kalau dia mai kalau benda tu mai daripada Allah, mesti dia baik sebab Allah kasih dekat kita jauh lebih daripada seorang ibu kasih ke anak dia. Nabi SAW satu hari duduk dengan para sahabat tengok ada ada seorang perempuan duduk lari pimai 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 dalam peperangan pasal apa dia hilang anak dia tak tahu anak dia pergi mana cari tak jumpa cari tak jumpa bila cari tak jumpa ni dia anak siapa ada besar anak dia tu dia ambil dia dukung dia tengok ada anak bud budak besar macam anak dia tu dia ambil dia dukung dia cium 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 boleh lepas dia cari lagi cari. Akhirnya sampai dia berjumpa. Kan? Sahabat duduk tengok. Nabi duduk tengok. Para sahabat duduk tengok. Pangai. Kelakuan perempuan ni. Tiba-tiba dia berjumpa anak dia. Dia jumpa-jumpa anak dia. Tuan-tuan boleh bayang macam mana seorang ibu yang kehilangan anak. Tiba-tiba terjumpa balik anak dia. Allah dia menangis lah. Dia ambil dia rangkum. Anak, -anak rangkum anak, anak dia tu. Dia, dia terus buka bani baju dia. Dia terus bagi budak tu susu. Budak tu susu. Tuan-tuan boleh bayang dia menangis. Macam mana syukurnya dapat anak dia. Rasulullah kata apa? Sayang tu. No? Tengok-tengok keadaan perempuan tu. Seorang ibu sayang dekat anak dia. Tapi ketahuilah, Allah sayang dekat kita jauh lebih daripada seorang ibu tu sayang dekat anak dia. Kalau so, kalau Allah sayang dekat kita, dia nak bagi kita sakit saja-saja kan? Kalau Allah sayang dekat kita saja-saja Allah nak bagi kita ni sakit hati ke Allah nak bagi kita ni susah ke ada ke? Dah. Maksudnya habis yang mai susah tu pasal apa? Yang mai susah kata ulama, itulah yang terbaik untuk kamu pada waktu tu. Kita tak nampak depan lagu mana, kita nampak benda depan kita aja. Kita tak tahu 10 tahun akan datang apa akan jadi. Ni kalau kita redha atas susah yang kita terima lah ni, mungkin inilah yang akan menjadi penyebab 10 tahun akan datang kita duduk dalam keselesaan, kita duduk dalam ketenangan. Cuma sifat kita kita kena tengok tang ni, kita tak tengok ke depan. Habis macam mana nak bagi dapat tengok sampai ke depan tu? Sabru diyaun, sabar cahaya yang terang. Kalau sabar, nak sabar lagu mana? Ulama sebut yang pertamanya husnudzan dengan Allah. Husnudzan macam mana? Sangka baik dengan Allah. Takkan saja sia-siakan hamba dia. Allah takkan buat satu yang buruk untuk aku. Mesti ada sesuatu yang Allah sembunyikan untuk aku. Tak faham nah? Ada kisah kita baca dalam kitab tuan-tuan. Suatu satu family depa duduk dalam satu kampung, tiba-tiba kampung depa tuan-tuan. Dia ada tiga ekor binatang. Seekor binatang, seekor uh, apa ni? Saudara so, Syamat, ayam, kaldai, anjing. Tiga ekor. Ayam tu tiap hari kejut depa makan tahajud. Ayam tu tiap hari kejut depa makan tahajud. tak ayam nak makan kejut kejut tahajud Betul tak? Anda boleh dengar tak? Tak bangkit tahajud lah tu. <laughs> ayam matai boleh kejut tahajud. Yang kedua, kaldai ni. Kaldai ni tukang pergi ambil ayak. Ambil ayak untuk mereka wuduk untuk mereka mandi. Yang ketiga, anjing. Anjing ni tukang jaga rumah. Sayang dia buat diri -diri kok, ni buat tiga ekor ni. Pasal manfaat sangat besar kat keluarga tu. Satu hari tiba-tiba ayah mati. Bila ayah mati, ayah dia kata apa? Ayah mati, anak dia kata kat ayah dia, ayah, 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 kita mati dah. Alhamdulillah. Mesti ada kebaikan atas dia. Kita lah, ayah ni berapa? Okay. Tak apa dah, mati ayam tu. Duk set, kadai pula mati. Kadai mati, kata, kita Allah Kadai kita pula mati ayah. Kita. Alhamdulillah, mesti ada kebaikan di sisi dia. Kita ayah ni mengarut. <laughs> ni jatuh di tiba tangga ni. Mayat sekali lagi pula anjing pula mati. Anjing pula mati ya kita. Alhamdulillah. Ha ah, ni sudah jatuh di depan tangga di bata pula ke atas. Tu pun alhamdulillah mesti ada kebaikan di sebalik. Sungguh tak berapa lama lepas tu kampung tu diserang dan semua rumah yang ada tanda di rumah tu ada harta semuanya rumah tu diserbu dan dirampas dan ditangkap orang-orang kat dalam dia. kecuali rumah dia. Pasal rumah dia tak ada tanda harta. Amin. Apa tanda harta? Yang pertama, CCTV kamera, alarm sistem. Tu tunjuk kita ada harta di rumah tu. Ya. Kalau masuk rumah tengok CCTV banyak keliling hujung ada CCTV, hujung ada CCTV, kamera atas ni semua ni ada guard kat depan. Dalam hati kita apa? Kaya kau ni. Betul tak? Saya faham. Pasal punya nak jaga rumah tu yang ada benda tu, anjing tu, itulah apa ni alam sistem untuk keluarga tu. Ha ni sekalian. Yang kedua apa ni? Ada kenderaan. Zaman tu kira kenderaan kaldai lah. Kalau ibarat kita ni, yak lah. Ada <laughs> yak fail biji pakai rumah. Pakai yak tu kira zaman tu semua yak lah. Yak semua tak ada orang pakai lebih. Kira ada yak tu kira ada harta lah tu. You kan? Know? Rumah yang ada kenderaan tangkap. Kaldai. Yang ketiga ayam. Maksud dia ada harta lah. Tuan-tuan masalah dia selamat. Akhirnya dia selamat maksud bila Allah uji ada benda Allah simpan dekat kita yang kita tak tahu kita sabarlah buat sabar, tegullah kau faham tak no? maksud sabar itu ialah bila pertama-tama kali kita diuji dan kita mampu untuk mengatakan alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal syukur pada Allah atas apa pun yang ada, atas setiap keadaan Allah Tu saya sebut awal tadi ya. sembang boleh lah. <tik> Nak sembang boleh. Lah. Kata ustaz boleh lah sembang, ustaz tak kenal gitu-gitu. Tunggu lagi. <tik> Tentang masih.